Kerajaan Johor memperuntukkan insentif khas bernilai RM250,000 kepada ahli lembaga pelawat hospital dan panel klinik kesihatan seluruh Johor. Ia bertujuan membiayai aktiviti-aktiviti kemasyarakatan bersama komuniti di setiap daerah. Menteri Besar Johor Datuk Dr. Shahrudin Jamal berkata, insentif berkenaan wajar diberikan bagi memastikan pelbagai program kesihatan dilaksana dengan lebih aktif sepanjang tahun ini. Kerajaan juga akan terus bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dalam misi memperluas program kesihatan yang berfokuskan terhadap penjagaan makanan bagi mencegah serangan penyakit tidak berjangkit NCD seperti diabetes dan obesiti. Kita ada sebanyak 12 hospital dan kita ada 91 klinik kesihatan. So setiap klinik kesihatan, setiap panel penasihat klinik kesihatan akan dapat RM2,000 dan ahli lembaga pelawat hospital akan dapat RM5,000 setiap hospital lah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program Kampungku Sihat Peringkat Negeri Johor 2019. Turut hadir Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye.